Ini saya akan buat Neelofa haul. Everything you need to know about our latest telekung called Dania dan juga Salima sejadah in new colours and restock colours. Kita ada new telekung Dania, ada 4 colours. Materialnya adalah made from soft and super cooling material, perfect for Malaysia weather. Kalau beli telekung ni, colour biru, powdery blue, datang dengan bag. Okay? Dia beli ni dapat ni sekali. Bag ni sangat cantik. Dia boleh letak macam-macam. So bag ni, it's big enough untuk masukkan. Kita cuba. Masukkan telekung dan masukkan juga sejadah. Okay. Dan boleh sesuai untuk mereka yang nak bawa untuk travelling ataupun nak pergi ke masjid. Bawa aje bag ni, letak air, letak apa semua telekung. Boleh bawa bag ni saja. Tada! Okey, ini colour dia powder blue. Kita ada juga dalam plastic blush, light nude tan dan juga white. Okey, ini blue dan kita buka next colour, light nude tan. Okey, matchy-matchy with the telekung. Okay, it comes together. Kita juga ada warna suci murni warna putih dengan telekungnya warna putih. Last but not least, warna pink. Oh, so sweet. Maksudnya macam ni. Nanti bila dah beli kan, korang boleh buka bag ni dan keluarkan dia punya plastik, letak dalam ni. Lepas tu masukkan balik dalam paper bag, dalam dust bag dia. Boleh bagi hadiah dekat mak, dekat sister, dekat your best friends, dekat your ustazah, your cikgu-cikgu. Siapa saja yang anda ingin menceriakan hari-hari mereka, this is a perfect gift even for yourself. Kalau saya akan pilih semua colour. Sebab saya tak ketukar sembayang. Kita kena basuhkan once in a while. So you need at least 2 colour. Okay, mari kita tengok telekungnya. Kita tengok warna biru dulu. The blue ni very nice. Ya Allah, kain dia lembutnya ya Rabbi. Sangat-sangat lembut. Sangat lembut. Dan kalau pakai, memang dia tak akan melekit dan berasa macam berat atau peluh. Sebab dia super light dan super soft. Kalau kita tengok dekat sini, dekat dengan hemming ni, ada minimal lace. Lace ni saya tengok pertama kali, saya rasa cakap sangat sweet. Dia melembutkan the whole look of this telekung. Ini kain, okay. Kat bawah ni pun ada. Dan top ni pun ada juga kat bawah ni. So 2 part saja ada lace. Very minimal. Very sweet. Taklah kosong sangat. At least ada something kan. Sedaplah mata tengok juga. So dekat waist ni pun dia ada waistband macam ni. Senang untuk mereka yang bersaiz badan kecil, bersaiz badan besar. Tak perlu ikat lagi dah, nanti tengah-tengah solat kain jatuh. Okay. Benda tu jadi all the time. Okay. Bahagian atas kepala ni, saya suka sangat part ni. Soft, stretchable front band. Kalau kita tengok dekat atas ni, saya akan pakai sekejap lagi untuk tunjuk kepada anda semua. Daripada sini kan, atas tali sehingga ke atas tali ni. So dia akan grip cantik je to frame your face beautifully. Supaya nanti kalau tengah solat, kalau tertarik, tak adalah nampak terkeluar rambut. Tak ada, tak payah risau benda tu. Tali ni pun just nice, cukup lebar dia untuk ikat ke belakang. Dan kalau kita sujud, tak adalah sampai ke depan tali ni. Perfect length dah. Dan kalau kita tengok kan, dia punya ukuran ni, dia punya panjang, memang ukuran yang sesuai untuk mereka yang berbadan tinggi dan juga with big frames. Sebab dia tak singkat dan tak kecil. Dekat sini pula kita ada sediakan bahagian dagu ni, memang sangat sesuai. Kebanyakan kain telekung memang akan rasa tercekik tau. Tapi ini sangat-sangat selesa. Sebelum saya lupa, dekat bahagian kain ni kita ada sediakan something untuk anda semua. Kita ada sediakan pocket. Very minimal yet useful. Sebab untuk letak you punya kunci kereta, phone ataupun hotel punya kunci. Kalau anda pergi ke Mekah kan. Jadi tak payahlah nak bawa bag. Kalau mereka yang tak suka bawa bag, pergi tangan kosong, letak je barang-barang dalam poket. Dan cukup dalam Cukup dalam untuk letak barang, insya-Allah takkan jatuh. So kita tengok bila pakai ni. Ya Allah, sedapnya grip dia. Sangat selesa, tak rasa menyucuk langsung. Tali dia ni pun cukup panjang dan rasa sangat-sangat selesa. Band ni kan sebab dia daripada sini ke sini saja. So dia bukan sampai belakang ni kan. Jadi taklah berketat dekat pipi.
Okay, for sejadah, kita ada 2 colour baru sebab ramai sangat suka design ni. Jadi kita tambah 2 colour. Kita juga restock colour-colour favourite anda iaitu black dan juga nude. Untuk mereka yang dah ada nak tambah colour baru lagi, jangan risau, kita ada colour-colour baru yang sangat cantik yang sesuai dengan telekung-telekung yang kita keluarkan. Look at this colour. Ni colour biru colour saya tau. Nama saya kan Neelofa bunga biru. Jadi colour-colour macam ni. Match pula dengan telekung ni. Match pula dengan bag ni. Tiring. Dan kita ada satu lagi colour. Colour pink. Kalau peminat colour pink, walaupun dia dah ada 1 juta sejadah kat rumah, they will still get this because bukan senang kita nak say no to pink sejadah like this. It's so pretty. Material dia, as we all know, adalah soft velvet material. Belakang ni pula dia ada getah yang boleh grip the floor, tak terbang masa sembahyang. Pernah tak ada tengah-tengah solat tiba-tiba sejadah terbang? Pernah berlaku kepada saya, tuan-tuan dan perempuan. This design sebenarnya inspired by Moroccan tiles and mosque. Kalau kita tengok kat tengah-tengah ni, dia ada geometric design dan kat luar ni border dia flower. Sama juga yang ni pun, cuma colour je berbeza. Okay?